Aram. Jatuh ke ya? Macam mana dah? Lu dah ready ke? 5 tahun lepas lagi kau dah ready. Takci, kan papa dah cakap tak ready. Kau ingat kilang bapak kau punya? Saya minta maaf dia tadi. Kalau nak cakap nanti, cakaplah elok-elok. Tolong tunjukkan. Hai, takkanlah benda kecil pun kau tak boleh handle. Kau ingat kilang ni bapak kau punya? Saya sebagai pemimpin anda, saya akan berjuang sehingga titisan darah yang terakhir. Kerana di mana ada kemauan, di situ ada highway. Sorry, nervous. Yes! Abang. Cepat! Kekal budak ni! Tu beranak ke ya? Betul, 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 betul ni! Okay. Woo, bagus!